daripada Kulim Media TV. Untuk pengetahuan anda sekarang kita berada di IPD Kulim Kedah untuk mengikuti sidang media khas daripada Ketua Polis Daerah Kulim. Jadi untuk mengikuti perkembangan lanjut sidang media khas ikut khas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada semua wartawan-wartawan yang hadir. Pagi ini saya sebagai Ketua Polis Daerah Kulim akan mengadakan satu sidang akhbar berkaitan dengan sindiket pecah rumah, curi sarang burung dan samun jalanan. Di mana sindiket ini kita namakan sebagai geng Ahsan. Eh. Sebagai penahluan, pada pertengahan bulan Mas tahun 2020 yang mana bermulanya Perintah Kawalan Pergerakan PKP di seluruh Malaysia. Kejadian pecah rumah dan curi sarang burung di dalam daerah Kulim telah menunjukkan peningkatan kes yang begitu ketara. Hasil risikan yang dibuat oleh pasukan operasi D9 Jabatan Siasatan Jenayah IPD Kulim telah mengenal pasti satu sindiket yang dinamakan geng Asan yang aktif menjalankan aktiviti pecah rumah dan curi sarang burung. Selain itu kumpulan ini juga turut terlibat dalam beberapa kes samun jalanan. Hasil operasi pada 29 hari bulan 4 eh, tahun 2020, jam lebih kurang 7 petang, satu maklumat telah diterima berkaitan dengan cubaan pecah sarang burung di kawasan Taman Kempas Kulim. Kejadian ini disedari oleh pemilik premis tersebut selepas penggera keselamatan yang dipasang melalui telefon bimbit miliknya berbunyi. Pengadu telah bergegas ke lokasi dan mendapati sebuah motokar jenis Pro2 Alza Berada di lorong belakang premis miliknya dan sempat melihat dua lelaki telah menarikan diri dengan menaiki kendaraan tersebut. Pada 30 April 4 tahun 2020, bertindak atas maklumat yang diterima daripada pengadu, satu serbuan telah dibuat oleh cawangan D9 bahagian siasatan jenayah IPD Kulim dan telah berjaya menangkap satu lelaki yang berusia 23 tahun di jalan Bukit Awi Kulim dalam serbuan yang yang dijalankan turut berjaya merampas sebuah kenderaan Pro 2 Alza sama seperti yang dilihat oleh pengadu dalam kejadian sebelum ini. Turut dirampas adalah alatan pecah rumah yang dijumpai di dalam motorka milik suspek. Hasil daripada soal siasat lanjut, polis telah berjaya membongkar sindiket pecah rumah dan curi sarang burung yang aktif serta berkaitan dengan kes samun jalanan di sekitar daerah Kulim dan pada masa yang sama Usaha dipergiatkan untuk mengesan dua lagi rakan sejenayah Yang dikenal pasti masih giat dijalankan Dan pada semalam iaitu 10 hari bulan 11 tahun 2020 Satu lagi tangkapan telah berjaya dibuat terhadap satu lelaki yang berusia 42 tahun Kita percaya dia merupakan ketua kumpulan Di sebuah sekatan jalan raya COVID-19 Suspek yang pada ketika itu memandu seorang diri dalam perjalanan dari seberang Perai Selatan ke arah Kulim telah melalui sekatan jalan raya yang dibuat oleh IPD Kulim iaitu di Jalan Junjung. Dan suspek telah ditahan kerana pada masa itu apabila ditanya oleh anggota yang bertugas, suspek tidak memiliki sebarang dokumen kelulusan merentas sempadan. Semakan ke atas kad pengenalan yang dijalankan didapati suspek dikenaki polis bersangkut kes pecah rumah. Anggota yang bertugas seterusnya telah menangkap suspek dan menjalankan pemeriksaan lanjut di dalam motoka yang dipandu suspek dan turut menjumpai dadah jenis siabu, senjata iaitu parang dan alatan pecah rumah. Hasil daripada siasatan yang dijalankan, geng ini ya, Terdapat lebih daripada 20 kes melibatkan kes pecah rumah dan curi sarang burung yang dikenal pasti di sekitar daerah Kulim. Kumpulan ini juga turut terlibat di dalam jenayah samun jalanan. Kita di IPD Kulim sedang menjalankan siasatan lanjut berkaitan dengan 20 kes yang telah dilaporkan sebelum ini bagi kita kenal pasti barang-barang kes yang telah dicuri ataupun dijual oleh sedikit ini. Bagi tangkapan pertama pihak polis telah menyiasat di bawah seksyen 457 kanun keseksaan kerana melakukan kes pecah rumah. Di mana suspek ini telah dituduh di bawah seksyen yang sama pada bulan Jun tahun 2020 melibatkan 5 kes pecah rumah dan curi sarang burung. Di dalam pertuduhan tersebut suspek tidak mengaku salah dan diberi jamin mahkamah dan kes masih lagi di dalam perbicaraan mahkamah. Manakala tangkapan kedua yang dibuat semalam ke atas satu lelaki Cina berusia 42 tahun ini Kita akan hadapkan ke Mahkamah Kulim pada pagi ini Di mana uh, permohonan untuk mendapatkan perintah reman Dan saya dipahamkan reman kita telah perolehi selama 6 hari ya, Bermula hari ini Di mana kertas siasatan baru turut dibuka di bawah seksyen 7 bracket 1 Akta Bahan Kakisan Letupan dan Senjata Berbahaya tahun 1958 kerana memiliki parang yang disimpan di dalam kenaan yang nenek. Juga disiasat di bawah seksyen 39A bracket 1 Akta Dadah Berbahaya tahun 1957 kerana memiliki dadah jenis syabu iaitu seberat 11.66 gram eh. Di mana ikut kepada uh, harga semasa dadah ni kita anggarkan lebih kurang RM1200 eh di pasaran. Dan juga kita siasat di bawah peraturan 3A Peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan nombor 8 tahun 2020 kerana perbuatan rentas negeri ya dia daripada Pinang masuk ke Kedah kita punya daerah Kulim ni tanpa mempunyai apa-apa kelulusan ya. Kumpulan ini yang kita percaya wujud eh ya. sejak awal tahun 2020 dan dengan takapan baru ini yang kita buat semalam, kita percaya dialah merupakan ketua kumpulan yang kita namakan sebagai geng Ahsan, eh. Jadi kita percaya kita pihak polis di IPD Kulim telah berjaya menumpaskan sedikit ini ya eh. jenayah ini yang aktif yang dilakukan oleh kumpulan mereka. Walau bagaimanapun pihak polis masih lagi mengesan seorang lagi suspek lelaki yang berusia 27 tahun yang masih bebas yang turut terlibat dengan kumpulan ini di mana berdasarkan maklumat yang diterima suspek disyaki bersembunyi di sekitar Pulau Pinang. Pihak polis IPD Kulim telah menjalinkan kerjasama dengan kontijen Pulau Pinang dan dalam usaha untuk mengesan suspek yang masih bebas. Untuk makluman modus operandi, ya, suspek ini bergerak secara berkumpulan seramai tiga orang dengan menaiki motokar pada petang atau lewat malam dan akan mensasarkan rumah yang tidak berpenghuni serta primis-primis yang mempunyai sarang burung untuk dipecah masuk. Suspek akan pecah masuk ke dalam rumah menggunakan kata dan pemutas kru. Setelah berjaya masuk, suspek akan mencuri barang-barang berharga dan seterusnya barang-barang yang dicuri ini akan dijual dengan harga yang rendah atau digunakan oleh suspek sendiri. Manakala bagi primis sarang burung, suspek, suspek akan memecah masuk dengan cara yang sama dan akan mencuri sarang burung. Suspek akan menjual sarang burung yang dicuri kepada sesiapa yang berminat dengan harga yang rendah iaitu sekitar RM500 ringgit sekilogram. Dengan hasil tangkapan terbaru ini, polis berjaya merampas beberapa barangan yang ada kaitan dengan kejadian pecah rumah dan turut merampas dadah. Dan barang-barang seperti berikut, satu batang kata, satu bilah parang berserta sarung, satu batang allen key, dua batang pemutas skru dan 6 paket lut dadah disyaki dadah jenis syabu. Dari hasil pemeriksaan rekod-rekod jenayah yang kita buat, ya, ketua kumpulan yang kita tangkap semalam ni mempunyai 22 rekod lampau yang melibatkan jenayah kes pecah rumah dan dadah. Juga satu kes wanted berkaitan dengan kejadian pecah rumah di dalam daerah Kulim. Jadi jika dilihat pada ni saya boleh simpulkan antara rekod-rekod lampau dia uh, suspek yang kita tangkap ni mempunyai 10 kes di bawah seksyen 457 iaitu kes pecah rumah 3 kes di bawah seksyen 447 eh, KK iaitu ceroboh 2 kes di bawah seksyen 414 kanun kesesaan iaitu memindah harta curi 1 seksyen di bawah 380 kanun kesesaan curi dalam bangunan mempunyai dua rekod di bawah seksyen 15 bracket 1A atau menagih dadah dua seksyen di bawah bracket 12 bracket 2 menagih dadah dan dua seksyen di bawah akta rawatan dan pemulihan dadah eh Manakala suspek yang pertama yang kita tangkap eh, yang pada awal tahun lepas Sebagai info kepada semua Suspek berumur 23 tahun Turut mempunyai 7 rekod lampau eh, Berkaitan dengan kes jenayah Kes pecah rumah dan kekerasan Dan akhir sekali aa, Saya menggesa kepada Semua masyarakat Terutamanya orang awam Agar terus menyalurkan sebarang maklumat Berkaitan dengan tentang kegiatan Kes pecah rumah Dan curi sarang burung serta samun jalanan Di, saya, <tuh> Di mana saya meminta Tuan-tuan Semua untuk mengenakan Kunci tambahan pada pintu rumah Ketika meninggalkan rumah Bagi mengurangkan berlakunya risiko Kes pecah rumah Dan juga nasihat kepada pengusaha-pengusaha Sarang burung Agar premis masing-masing dilengkapkan dengan Kamera litar tertutup eh? Agar dapat mengawasi premis mereka Dari jauh itu saja saya punya visi saya. Sekian terima kasih.